Nama saya Muhammad Sabri bin Yusof. Saya bekerja dalam sektor kerajaan, government lah. Mula-mula yang saya tahu kontes My Wow ni, dia dalam Facebook ada iklan. Jadi saya tengok, saya klik dulu, saya baca, lepas tu saya tak buat apa pun, saya tengok aje dulu kan. Saya rasa saya mula pun agak lama juga. Lambat dalam seminggu ke dua minggu pun saya mula baru buat My Wow. Sebelum ni saya ada join juga yang affiliate buat borong Cina juga. Tapi proses dia punya daripada segi support dia tu, saya nampak My Wow ni dia ada kelebihan. Kalau orang yang nak mula daripada newbie pun, daripada zero pun boleh mula. Ada percutian lah. Saya kalau tengok ada percutian ni, saya pantang sikit. Jadi bila ada percutian tu, dia buat lagi kita semangat lah. Jadi saya punya target tu, sebenarnya saya nak target yang percutian tu je. Tapi dah, orang kata rezeki dah terlebih lah atas. Alhamdulillah, syukur sangat. Sebab saya, orang kata apa, yang selama saya join affiliate, yang ni baru menjadi lah. Sama ni. Sebab sebelum ni saya guna, bukannya tak dapat, kadang ada dapat top 10 tapi nombor 10, kadang-kadang nombor 12 macam tu. Tak tentu. Kali ni tiba-tiba dia melonjak naik nombor 3. Saya pun tak tahu, mungkin rezeki saya. Mungkin sebab hadiah tu satu, nak, orang kata nak push saya buat benda ni betul-betul. Teknik tu saya guna Facebook ad, macam biasalah Facebook ad. Daripada Facebook ad tu kita tarik trafik ke, sebab My Wow ni dia punya website tu sendiri tu dah, dia punya ayat kat situ pun dah, orang kata apa, dapat menarik orang untuk membeli apa benda ni, My Wow ni. Dia punya, orang panggil copywriting lah. Copywriting dia tu pun dah, okay, kenapa aku kena beli My Wow ni. Rupanya My Wow ni dia ajar setengah panduan, dia ajar Taobao saja. Dia tak ajar 1688 kan. Yang My Wow ni dia ajar dua-dua. Bila dia ajar dua-dua, jadi mestilah orang nak yang murah kan. Jadi dia dua-dua perbandingan lah. Taobao mahal, boleh cari dekat 1688. Macam itulah cara awaknya saya buat. Bila 1pm tu, saya akan tanya dia, pernah buat pembelian tak dekat mana-mana, Shopee, Lazada. Kalau dia dah beli, dah pernah beli, maksudnya dia ada basic beli online tu. Bila basic, ada basic beli online, jadi senang kita nak sembang. Kalau macam dia dah biasa sembang, okey, saya akan bagi dulu link My Wow lah. So dia baca sampai habis. Kadang-kadang dia diam. Bila dia diam, saya akan follow up, saya akan tanya dia, kat mana tak faham, apa benda yang boleh bantu. Jadi masalah buyer ni, biasanya dia orang diam sebab dia orang kata, dia orang macam tak yakin benda ni betul ke boleh tolong dia. Sebab setiap orang MPM tu semua nak ubah, orang kata apa, dia punya ekonomi, dia punya income, nak tambah income. Jadi betul ke dia nak My Wow ni betul bantu dia tak. Jadi daripada My Wow tu, saya ambil testimoni. Testimoni pun dah banyak. Jadi saya ambil situ, saya masuk, okay, ini daripada newbie, daripada zero. Zero pun boleh beli. Mula-mula beli satu. Saya kata kat dia, why not kalau you cuba beli satu untuk you, baju tidur ke, mainan kat anak-anak ke kan. Jadi dari situ saya close. Dan cabaran kedua, saya buat benda ni secara part time. Bila buat part time ni, kekangan masa nak reply tu. Tapi dalam, cuma kita kena manage lah. Malam, kadang-kadang PM masuk pun tengah malam masuk, kadang-kadang tengah waktu kerja. Jadi kita kena susun masa tu. Tak cuba buat tau. Macam mula-mula saya buat dulu pun, saya macam tak percaya apa benda My Wow ni. Jadi saya ambil masa seminggu ke dua minggu baru saya start promote benda ni. Bila dah tengok carta affiliate tu kan, dah nampak orang dah start buat duit. Jadi saya tu, oh, benda ni boleh jual. Kita, kalau kita tak percaya, kita cuba post lah dekat group, dekat wall, dekat Facebook kita sendiri. Kalau respon okey, teruskan. Tapi tak ada masalah, benda ni kita masuk pun bukannya kena bayar. Cuma, bila cuma kita test je. Kalau ada rezeki lebih, kita dapat. Cuma cara kita nak yakinkan orang tu yang penting.